So, okay, today in this session, this is the second week of lecture, which is we have two hours a session eh, untuk hari ini. Uh, dalam sesi sejam yang lep uh, yang lepas dalam hari abu, eh, kita dah habis satu topik lah. Satu topik, which is topic one, we have finished up to 1.4. Eh, dia punya subtopic 1.4 tu kita dah habis. So hari ni sambungan kepada topik 1 Saya nak pergi terus kepada tutorial lah. Tutorial uh, berkaitan dengan topik 1 So saya ada sediakan slide ha, sini untuk tutorial topik 1 Which is uh, dalam slide ni ada soalan-soalan daripada buku Dorf ni lah uh, Soalan berkaitan dengan yang pertama skills check okay. Kategori pertama skills check yang kedua, uh, exercises. Alright. And yang ketiga, ada problems lah daripada problem yang agak simple kepada problem yang lebih complicated lah. Right? So, untuk sesi 2 jam ni, kita nak pergi kepada soalan-soalan tersebut lah yang mungkin uh, saya boleh dapatkan idea lah daripada soalan-soalan discussion ni, pada hari ni tu, untuk saya keluarkan soalan-soalan quiz -soalan Kuis ha, 1 dan kuis 2 untuk kontrol uh, sistem ni. Dan juga uh, berkaitan dengan test lah. Ha, test juga akan cover lah sebahagian daripada uh, topik 1 punya questions. Right? So on my right hand side ni saya letakkan saya punya canvas lah untuk saya tulis lah. Untuk saya write something. Sementara kita buat discussion ni lah. Ya. Saya harap... Uh, apa ruang slide sebesar ni PDF slides ni uh, boleh nampak lah kalau saya boleh besarkan lagi tak, saya tak sure macam mana nak hilangkan ni yang atas ni commenting bar banyak sangat lah. saya nak buang semua mungkin kalau saya buang tu boleh nampak besar lagi lah tapi harap yang ni pun dah boleh nampak lah ok so Back to the tutorial yang pertama bahagian pertama saya nak pergi pada skills check ya. Eh? Ini soalan-soalan yang ditanya dalam dof eh. Sekali lagi dalam dof. Saya tak ambil lagi soalan-soalan dalam ogata. Eh? Ini dalam dof. So untuk skills check ni the first part is about uh, true or false uh, questions eh. Okey. Pertama answer whether the statement is true or false which is this is about skills check lah. Eh? Untuk bahagian skill check Yang pertama, the flyball governor Is generally agreed to be the first Automatic feedback controller Used in an industrial process Flyball governor a Mechanical based uh, invention eh? uh, Flyball governor tu Dia gunakan flyball lah Sebagai dia punya sensor Kalau kita orang elektronik Kita sensor, kita imagine that Some sort of semiconductor Kan macam tu kan ini ya, orang mechanical dia nampak benda yang dia boleh buat sensor adalah contohnya uh, flyball lah, flyball lah. Yang governor ni digunakan dalam uh, apa nama ni steam engine lah, eh, steam engine lah. Uh, James Watt tu dia yang buat steam engine ya. Eh, pada awalnya dia menggunakan flyball governor ni lah. So for that first question is that true or false? one two three four five ads let's stop for a while it's if anyone would like to respond scanner eh? okay the first one is true right okay second one a closed loop control system uses a measurement of the output and feedback of the signal to compare it with the desired input Close loop control system Is that uh, The way how Close, close loop control system works Ha huh? Dia ada feedback signal eh? Compare dengan desired input Betul Ha boleh gunakan juga eh? Ni Icon ni Icon uh, Apa ha, True or false boleh lah Jawab kan Guna uh, Guna emoticon ni Dalam ni ya eh? Okay, the 2nd, 1 is also true. <clears throat> okay, number 3 engineering, synthesis and engineering analysis are the same. Is it the same engineering, synthesis and engineering analysis? No, it is not. Huh? Uh, it is different thing about uh, when we talk about engineering synthesis. It is different to the engineering analysis. Okay. Analysis is more complex nah. Eh? Synthesis is something like earlier. Before the engineering analysis eh? Kalau ikut ka level uh, level kognitif you all juga kan. Ada uh, remember memorizing ya, eh? memorizing eh? cognitive level 1, remember, cognitive level 2 understand, faham. Mula-mula ingat daya mengingat Daya memaham. Faham kan. Lepas tu apply. Apply. Yang ketiga. Lepas tu analyze. Barulah analyze. Eh? Analyze. Lepas tu evaluate. And then create. Agak tinggi lah. Level. Synthesis is different to the. Uh, level analysis is different to synthesis. Um, okay. Okay. Next number four, okay, number three, saya tulis dulu this is false. Huh? Number three is false. Number four, the block diagram in the figure 1.31 is an example of a closed loop feedback control system. Is it closed loop? No, and it's not closed loop. Huh? This is actually the direct, eh? nampak direct, eh? ada feedback tak, tak ada feedback. So this is the open loop control system actually. Okay number 3 number 4 is also false okay number 5 a multivariable system is a system with more than one input and or more than one output not single input not single output it's multi that is multivariable system so many variable huh? not only one variable of input and output so that is true right finish number 5 now moving to number 6 uh it was not true or false question but more to the uh multiple choice huh? multiple choice questions start from number 6 uh early applications of feedback control include which of the following early application of feedback control. Which of the following involved in the early application of feedback control? A water clock of testibios, what's uh, b fl what's fly ball governor, C dribbles temperature regulator, D is all of the above. Everything. Uh you can see A B C D to A B C to all of the above uh the early applications of uh feedback control, yeah. So meaning that for six, correct answer is D lah. Correct answer is D, which is what, what the clock of the CBOs, what flyable governor, driver's temperature regulator, it semua. Antara earlier application lah, huh? the invention lah berkaitan dengan feedback control. Okay, number seven. Moving to number seven. Important modern applications of control systems include which of the following? Modern application of control system. A fuel efficient and safe automobiles. Ada tak? Sekarang kan ada kan, energy efficient vehicle dia panggil. EEV. awak yang Myvi tu salah, ataupun Viva tu kan. Viva. Viva ke Viva? <laughs> Viva kan, kata Viva. Eh. Perdua Viva ataupun Proton Saga tu kan, yang baru uh. tu. That, that are some of the types of uh, EEV dia panggil, kategori EEV. Iaitu fuel efficient vehicle. Eh. Energy efficient vehicle. Okay, autonomous robot, yes, of course lah. Ha? Uh, orang nak sembang industrial for, industrial for. Uh, autonomous robot, lah tu, Aut autonomous robot arm, ha? okay. And then C automated manufacturing, yes, uh, fully automated. Most of the manufacturing in, uh, industry ataupun kilang, dia dah tak pakai pekerja dah. No human lah, uh, inside that factory. Uh, semua machine saja automated semua. Adalah dekat controller center tu, control room tu adalah mungkin seorang dua orang operator. Okay, tu pun untuk monitor kalau ada breakdown je. Yang lain-lain semua, ya. Yeah. Anis Nabilah jawab D. Number seven is D. Betul. Okay, number eight. Complete the following sentence. Control Of an industrial process by automatic rather than manual means is often called automatic rather than manual. Why is it called? Negative feedback, automation, a design gap, a specification. Yes, it's B. Number eight is B, which is. automation. Automatic lah. Automatic automation. Dekat-dekat lah. Kalau nak tembak, boleh tembak ah. Uh, ada persamaan kat situ. Senang sangat. Okay, nombor sembilan. Complete the following sentence. Blank Ah, uh, intrinsic in the progression from an initial concept to the final product. A closed-loop feedback systems. B flyable governor. C design gaps. D open-loop control system. So what is the answer of nine? Adakah closed-loop feedback system intrinsic uh, intrinsic in the progression from an initial concept to the final product? Adakah flyball governor are intrinsic in the progression from an initial concept to the final product? Is it design gaps are intrinsic in the progression from an initial concept to the final product? Or open loop control system are intrinsic in the progression from an initial concept to the final product? Ada yang mula buka buku dof kan? Cari jawapan. Okay, dah jumpa dah jawapan dia. Jawapan dia adalah C lah. Design gaps. Ha? Eh? So, nombor 9. C. Okay. D, D, B, C. A eh, tak keluar lagi. Uh, kalau kaki tembak, dia dia agak. Okay, nombor 10 ni mesti A. Okay, nombor 10. Complete the following sentence. Control engineers are concerned with the with understanding and controlling segments of their environments, often called what? Systems Design synthesis Trade off Or risk Engineers normally talk about Something that Something uh, What they are doing Okay Whether the Mechanical engineer Electrical engineer Software engineer Apa-apa engineer pun uh, Dia buat something tu Something dia refer kepada system. Something refer to system. So, A lah jawapannya. Ya, betul lah kaki tembak. Kalau kaki tembak memang kena lah. A kan? Okay. Next, number 11. Early pioneers in the development of the of systems and control theory include uh, dalam control theory itu kebanyakan uh, dominated by the mathematicians lah. Uh, kita tak boleh claim mereka ni engineer, mereka ni asalnya mathematician lah. Ha? Dia membantu engineers lah. Ha? Kadang-kadang engineers tu sendiri dia ada ada skill lah. Ha? Of course lah nak jadi engineer kena pandai matematik ah. Ha? Sebab tu ada dua engineering mathematics kan. Kalau ambil program a uh, ijazah biasanya dua kali, engineering mathematics 1, engineering mathematics 2. Uh, uh, ah. pun sama ah. Ha? Jadi bersama. Matematik for teknologi kan. Okay. So, number 11, correct answer is everything lah. Nike, nikes, nikes, uh, body, black, semua contribute kepada development of uh, control theory lah. Uh, the earlier pioneers lah nama-nama ha? yang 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 memang asalnya terlibat secara langsung ah ha? dalam pembangunan cori-cori berkaitan dengan control okay so the answer for 11 is D right okay next number 12 complete the following sentence An open-loop control system utilizes an actuating device to control a process. To control a process, what? Open loop. Sandra, jawab a. Without using feedback. Ada lagi jawapan lain? Okay. That is the thing that. Uh, very uh, clear lah. Kalau huh? open loop je, dia tak pakai feedback. Okay. So number dua belas, E. Okay. Next number thirteen. A system with more than one input variable or more than one output variable is known by what name? ramai jawab C ya. Eh? Okay. More than one input variable or more than one output variable, it's multi variable lah, of course. So the answer is C, very clear. Eh? Number 14. control engineering is applicable to which fields of engineering? Ah, ha. kita siapa nak claim ni? Mechanical ke, electrical ke, chemical ke? Siapa nak claim? Pontul engineering ni. Kita electrical electronics kita belajar. Eh? Bio pun belajar. <laughs> Bio medical pun belajar. Control. Ha, masuk dalam core course dia. So ha. control ni kalau awak buat uh, double degree untung lah. Belajar control untuk dual degree sekaligus. Use one, one stone to hit. To target lah. Itulah. <laughs> okay, number 14 is D lah. All of the above. Huh? Aerospace pun ada. Aerospace pun ada. Of course lah. Aerospace. Satellite tu. Nah. Most lah. Agriculture pun ada. Agriculture. Ah. Okay. Uh, number 14, D. ya, eh? Saya tulis dulu. Eh? Number 14 is D. So, finally, number 15. Closed loop control system should have which of the following properties? Apakah properties yang perlu ada dalam satu-satu closed loop control system? Ada yang jawab B tu eh. Okay. Uh, A, good regulation against disturbances. Is that Suppose that control, a closed loop control system should have good regulation against uh, disturbance. B, desirable responses to command. C, low sensitivity to change in the plant parameters. D, all of the above. dalam uh, kita discuss bahagian terakhir sekali ya 1.4 itu berkenaan dengan control system process kan, ada perasaan tak dalam satu blok tu yang berkaitan dengan specification ha. ini item-item yang ada dalam specification ada lima semua je. tapi dalam senarai ni dia bagi 3 je so A, B, C ni semua berkaitan dengan specification lah which is the performance matrix lah ha. Uh, we want to evaluate the uh, performance of our control system in terms of metrics. So we we should consider a good regulation gain disturbances, b desirable responses to command, c low sensitivity of uh, low sensitivity to changes in the plant parameters. So semua tu perlu ada ya. Yeah? So 15 is D juga. Uh, senang lah doh Pak Cidov ni buat soalan. Semua bagi jawapan all of the above. Tapi saya faham lah perasaan Pak Cik Dov ni. Saya sendiri pun kalau nak create uh, jawapan dalam MCQ tu, nak create jawapan yang salah kita tak, tak terfikir. Uh. So jawapannya banyak all of the above lah, banyak dia. Lah. Okay, so next. We move on to another skill check uh, Skill check questions Which is uh, In the following word match problems Match the term with the definition By writing the correct letters In the space provided eh? uh, This is a word match problem lah uh, Ada ni statement kat sini So Apa definition bagi statement ni eh? Kita perlu, perlu fill in the blanks ni eh? Right, so yang pertama, okay, saya so, nak pergi kepada yang pertama, right? Uh, so, let me just write, uh, this is uh, word match eh? word match problem, okay. word match problem, uh, dia tak ada ABC, saya buat ABC lah, A satu, dua, tiga, empat, lima. B, e, C, D, E. Okay, what match problem lah. Yang pertama, the output signal is fed back so that it subtracts from the input signal. Hmm? Apa maksudnya? dia? Okay. Number one is negative feedback. Eh? ingat okay, ingatlah ada ada proses, ada output. Output signal ni akan pergi kepada dia compare lah. Dia negatif kat sini. Negatif. Eh? Sebelum masuk kepada controller. Okay. So, negative. So, this is what we call as negative feedback. Ada juga positive feedback. Ada juga feed forward. Feed forward ke depan. Uh, itu kena belajar intelligence system lah. Banyak lagi sebenarnya. Kalau belajar artificial neural network, eh? ada feed forward. Eh? Neurons tu kan. Eh? Ini feedback. Huh? Okay. So the first one is negative feedback. Okay. B, yang kedua, a system that uses a measurement of the output and compares it with the desired output. What is the system? We have been learning for quite some time, almost two weeks now. It is closed loop. Feedback control system betul. So closed loop feedback. Kamuah. Control system. Okay. See a set of prescribed performance criteria. A set of prescribed performance criteria. Ingat eh? Baru tadi saya jelaskan. Ha? Ada lima semua. Ha? Which is about the dalam control system design process ada lima semuanya. Ha? Uh, ha ni. Yang ni tadi. Good regulation against disturbance. Desirable response to command. Low sensitivity to changes in the plant parameters. Ada dua lagi. Saya pun tak ingat juga sebenarnya. Ha? Ada dua lagi. So itu berkaitan dengan what? Ia berkaitan dengan blok yang berkaitan dengan specification. Ya, yeah, betul. Specification, ya. Yeah? So, C, a set of prescribed performance criteria. When we talk about performance criteria, performance metric, that is specification. spe si si fi Specifications. So basically, it has five. Ada lima semua sekali, eh? Okay. Yang ke D, a measure of output of the system used for feedback to control the system. Measure of the output. Measure of the output. Near ada process. Kita buat measurement. Sebelum kita hantar kepada feedback. What we call it? Is it a feedback what? Feedback Feedback signal. Ya. Yeah? We measure the feedback signal at the output. All right feedback signal. Tu so, all tulis juga ah nota ni. Uh, jangan ingat ah saya tulis ni semua, saya akan kongsi lepas ni ah. Ah. Anda tahu saya tak share ke? Sebab kalau saya share semua, susah sikit saya nak buat soalan. <laughs> so, you have to focus uh, in this tutorial. Make sure that you write down your own notes. Jangan harap tunggu saya share je eh. Okay. E. A system with more than one input variable or more than one output variable. Tadi pun dah ada dah. Apa sistem tu panggil? Yes. Multivariable control system. Dan jangan lupa control lah. Eh? Multivariable system tak tak jelas lah. Eh? Multivariable system. Apa dia? Ha. Tu so, jawapan mesti jelas. Ha. Eh? Multi variable control system. Okay, that is E. So next saya uh, namakan sebagai E F G H I J K. Ha, oh, sebab tu sampai J je kan. Okay, sampai J dulu. Okey, lima lagi. Untuk word match yeah. ni. The result of making a judgment about how much compromise huh, must be made between conflicting criteria. Ah, ini nak kena rujuk balik buku teks lah. Apa judgment Ada jual beli kat situ. Satu, dua, tiga, empat, lima, nombor enam. Ataupun F. The result of making a judgment about how much compromise. How do we compromise? How much compromise must be made between conflicting criteria. Apa dia ada panggil dalam term engineering? Dalam term engineering dia ada satu term kita panggil. Kalau you write. Uh, paper, journal paper. Uh, bila kita present results tu, kita perlu ada some sort of uh, uh, katalah kita nak buat satu sistem yang very high performance, tapi dia perlu ada judgement juga dari segi cost macam mana kita nak buat uh, something yang high performance, tapi kita perlu fikir juga cost macam mana. Kalau kita buat high cost, adakah orang nak invest kepada produk yang kita buat? No. Eh? So, perlu ada some sort of, kita panggil trade-off. Okay, trade-off. Jadi, produk tu mestilah high performance. Tapi pada masa yang sama, uh, dari segi trade-off, kita kena consider lah uh, cost. Costing mestilah uh, affordable cost. Meaning that if we make something that it is high cost, nobody will be invest. Nobody will buy our product. Okay. So, kita perlu consider in that uh, affordable cost how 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 much performance uh, that we can do to our product huh? right so it is trade off huh? trade off okay g an interconnection of elements and devices for a desired purpose Interconnection of Elements and Devices Yes It's a system Sistem antara uh, Perkataan ni banyak digunakan ah, Dalam macam-macam lah Sistem Okay Yang ke H H ke B tu H kan eh? Ha, betul okay. yang ke H a reprogrammable multifunctional manipulator used for a variety of tasks dalam benda ni dia, dia banyak pakai PID satu lagi hints adalah ASIMO lah. ASIMO ke AMINO ASIMO Kalau dalam iklan lah dulu-dulu saya ingat dia keluar iklan tu dia sebelum dia keluarkan Asimo tu sebelum dia bakar kereta dia dia keluarkan Asimo sebagai satu apa dia punya uh, apa kita panggil eh? bukan mascot dia punya sales point lah juga kan uh, dia keluarkan Asimo. Lepas tu dia, dia nyanyi lagu zoom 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 Lepas tu dia kata, do you have a Honda? Itu zaman dulu lah. Zaman Sekarang tak ada dah iklan tu kan? Iklan yang, do you have a Honda? Macam tu. Dia keluarkan robot dia lah. Robot, saya sebut dah. Robot. A reprogrammable multifunctional manipulator used for a variety of tasks. Robot lah. Bukan human not robot saja. It can be robot arm. Ah robot arm pun boleh lah. Kau buat arm kan. Macam tu ada arm. Tu ada wire semua duduk dalam tu. Dalam arm dia. So ada stand. Ha? Dalam autonomous manufacturing industries. Eh? Ha, ni ASIMO. Korang lah. ASIMO. Robocon eh. Robocon kan. Zaman budak-budak lagi You all tak lahir lagi Robocon dah ada Cerita Robocon Betul tak? Saya rasa betul lah kot Robocon dah tahun bila? Terminator pun tahun sembilan You all tahun sembilan belas ke? Tahun sembilan belas 80-an ke? Okay Humanite robot Ada robot arm macam-macam robot lah. Ha? Doraemon tu robot juga. Dah lama dah. Tahun 18 lagi rasa Doraemon tu dah muncul. Nekogata Roboto. ah ha, robot seperti seekor kucing. Tu Doraemon. Okay. Next, a gap between the complex physical system and the design model intrinsic to the progression from the initial concept to the final product. There's a board doesn't it? A gap. So that is about design gap, yeah? Design gap. Design gap. So J the intricate pattern of interwoven parts and knowledge required. pattern, interval parts and knowledge. Combine semua tu. Itu dipanggil design. Yep. A sampai J10 semua dah habis. Next, oh ada lagi. So, yang ni saya namakan as K L M N O. Okay, ada lima lagi. The ratio of physical output to physical input of an industrial process. Ratio dia input kepada output dalam industri kan industrial process uh, ratio kepada output out uh, physical input output kepada physical input dipanggil apa? kita nak buat uh, saya nak buat apa ha? saya nak tunjuk ni pun tak boleh sebab ha? tak ada kamera contohnya saya nak buat something lah saya nak buat termos ni termos ni dia ada material dia ada besi ada plastik ada apa macam-macam lah ha? plastik ok so sebelum satu proses tu ada input lah saya masukkan input Iaitu metal ataupun besi kan. Batu plastik semua goyang goyang dalam tu dia keluarkan sebiji termos. Ah uh, flask inilah ah uh, okey. Saya punya flask yang buat kopi ni kan. Dia keluar. Kita panggil apa tu? Physical output to physical input. Kita panggil productivity ya. Yeah. Productivity so output must be ratio dia tak lari dengan input lah kalau input banyak output sedikit tu tak produktif kan <laughs> ha tu tak produktif lah macam kerja jugalah ha. kerja ataupun belajar pun sama ha dikaitkan dengan productivity kan uh, ada orang uh, different learning style lah. Uh. you you got uh, your different learning style ada orang nampak macam tak produktif mana masa kelas tapi uh, dalam exam dia boleh score. Uh, mungkin dia dia produktif luar daripada kelas. Maksudnya <laughs> dia ada self study dia punya lebih daripada orang lain. Tu lah. Okey. A uh, saya sebenarnya hilang ni tadi. Okay yeah. uh, Which is the first one ah uh. the show of physical output to physical input of an industrial process it is called the productivity ya. Eh? Productivity. So K is productivity, yang ni productivity ya. Eh? The uh, L the process of designing a technical system. When we talk about technical, we need somebody. Siapa somebody tu? Engineers. Okay? Or technicians. Eh? So that is what we call as engineering design. Yeah. So L adalah engineering. Betul ya kawan. Engineering design. Saya dah cerita sebelum ni ya. Eh? Kalau you pula nak jadi engineer yang jaga orang, you jaga production. Ini dalam berkaitan dengan industri lah Kalau you keluar nak jadi engineer Yang deal with machines High performance machine ke apa Whatever machine, instruments dan sebagainya You, you keluar sebagai engineering technologist Yang tadi tu jaga orang, Keluar jaga orang dipanggil technologist Yang kedua engineering technologist Yang pure engineering punya Betul-betul engineering ni Berkaitan dengan design Product design dia design apa dia keluarkan uh, drawings apa semua dia punya prototype dia pun bagi kat uh, apa uh, engineering technologists uh, engineering technologists yang akan uh, apa uh, setting semua dia punya machine apa semua dan untuk production itu technologists yang jaga operators yang buat production itu dalam konsep whole system dalam industri lah So engineering design kat sini Engineering design When we talk about engineer Industrial That work in industry environment Actually uh, We are talking about engineers, engineers that do The design The design, the prototype Even R&D pun They they do lah uh, Tapi jarang lah Jarang Dan Kita memang tak ada Tak ada sangat lah Perkaitan dengan R&D ya Okay. Next product. Engineering design. L. Um, M. M yang mana? A system that utilize lajunya jawab. Ah. A system that utilize a device to control the process without using feedback. Tanpa feedback. It's open loop lah. Senang je. Open loop control system so n uncertainties embodied in the unintended consequence of design kita kena fikir uncertainties ya kita nak buat uh, apa robot robot asimo ni yang boleh melompat so kita kena fikirlah kalau dia, bila kita nak set up dia lompat aja Kita kena tengok bahagian tepi-tepi uh, tu ada tak batu ke apa Nanti dia terhentak kepala, rosak kepala dia kan Kita kena fikir apakah risiko dia kan Okay, that is about risk lah Uncertainties embodied in the unintended consequence of a design Kita nak buat design tu, risiko dia apa Kita nak buat drone nak guna dekat agriculture kan So kita design drone untuk Agriculture lah Kalau kita buat drone guna untuk perang Risiko dia <laughs> Memang tak jadilah ha? Sebab uh, It is based on our design And we must consider all the uh, Possibility of risk uh, Untuk intended Consequence ha? Apa, uh, Kita nak guna tu kat mana So kita kena fikir risiko-risiko tu lah. Okay, that is risk. Risiko. Yang last sekali, bawah sekali, O. The process of conceiving or inventing the forms, parts and details of a system to achieve a specified purpose. How come we have we have to answer for design yang ni pun design juga okay then next saya nak pergi kepada next page lah Saya namakan sebagai P Q R S T. Banyak lagi saya ingat ke sikit je. A Q R S T U V. arah yang ni last ah. Ha? Page untuk word match ni. Okay. The first one which is P, the device plan or system under control. device plan or system under control. Remember the first block diagram yang saya tunjuk. Bila kita masuk subsection 1.2, 1.2 ke 1.3. Dia satu block diagram besar itu. iaitu process kan? Hmm, proses ada input ada output proses so yang ada device plan ada sistem under control controller plan device ah ha. tu dipanggil proses lah okey nombor dua ataupun q the output signal is feed fed back so that it adds to the input signal okay output signal is fed back so that it adds to the input signal jawapan dia sini feedback positive feedback tadi negative feedback kan kenapa yang mana negative feedback ni? Yang first sekali. Yang ni subtract. Nampak tak? The output signal is feedback so that it subtract from the input signal. Yang ni X. X. X maksudnya positive feedback. Eh? Positive feedback. Okay, dia ada uh, uh, reference yang ni tolak ataupun tambah. Atau ini tambah juga. So, ini panggil positive feedback. Eh? An interconnection of components forming a system configuration that will provide a desired response. So, that is control system. Eh? Saya nak pergi cepat sikit, kita nak rehat lagi. Okay. Next, the control of a process by automatic means. It's automation lah. Automatic, keluar je auto tu, automation terus. Okay, the control of a process by automatic means is automation. Next, the adjustment of the parameters to achieve the most favorable and advantageous design adjustment. When we do the control system process, ingat tak? Last kali, block last kali. Lepas kita buat simulation, modeling, kita buat apa? Kita buat optimization. Optimization. Even optimization ni pun, dia perlukan intelligent technique lah. Heuristic. Ah, yang saya apply ya, masa saya buat PhD dulu. Heuristic optimization lah. Uh, pso we talk about pso genetic algorithm blah, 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 blah. okay you the process by which new physical configurations are created new physical configuration what is the process uh, we we create new physical configurations that is the synthesis, yeah? synthesis process. Last, but not least, yes, uh, a mechanical device for controlling the speed of a steam engine. Yes, it's flyball governor. Okay. So habis bahagian word match ya. Eh? So later we will proceed to the exercise eh. start from exercise 1.1 till we have lot more until uh, 1. Uh, banyaknya. Apa kita discuss ah, eh? kita we will go through after that. Uh, If we cannot uh, finish it by today, maybe we can continue lah in our first one hour class, lah, another tutorial, but, uh, up for up to this time. I will let you take a break for about 5 minutes. Lah, okay. Okay, we take a break about 5 minutes then we we, we come back later. Okay, so we move on to exercise uh, E1.1 eh? uh, previously in the previous slides uh, about the skill check, which is kita at the work match, kita at the true or false, kita at the multiple choice, that sort of uh, question that to evaluate your level okay levels are too cognitive at level dual cognitive jala. And then now there are the exercise eh? exercise questions. Uh, this is one of the type of exercise question, lah. Describe. I say, sorry here. Exercise E one point one. Okay. Describe typical sensors that can measure each of the following. We are now trying to talk about sensors. Uh, of course, uh, as an electronics uh, students, you should know some of the types of sensors huh, that mostly used when when you involve in your final year project like when you when you deal with a uh, microcontroller arduino ke, raspberry pi micro microbit ke, whatsoever the microcontroller in the market there are a lot of uh, micro, microcontroller now then when you do the project your mini project or whatever prototype uh, you should have Sort of sensors lah, sensors sambung kepada microcontroller. So biasanya kita guna sensor kalau pergi ke lab, kita ada sensors like photo sensor, photocell, okay, photocell. Kita ada uh, temperature sensor, okay. Uh, kita ada uh, sensor yang boleh detect noise uh, ataupun sound tu kan? Uh. So so many sensors lah. Basically, sensor is made of semiconductor device lah. Okay. Dan uh, untuk different uh, measurement ini, different measurement ini, ada sensor-sensor yang tertentu lah yang digunakan. Eh. Okay. Let's start with uh, the first one. A typical sensors that is normally used for linear position. Eh, which is A, linear position. Apa typical sensors that is normally used For linear position Okay Untuk linear position Kita guna apa uh, pasal tak ada Device yang dia boleh Pancarkan cahaya uh, Macam infrared kan Lepas tu dia buat measurement uh, Jarak Ada. tak Uh, itu adalah uh, a type of ultrasonic, uh, ultrasonic transducer. Okay, ultrasonic transducer. Let me just, yeah, uh, uh, that one is a type of ultrasonic sensor. Uh, okay, saya so, nak nak tunggu tadi nak bagi webback punya yang tap atas tu lari. Lambat betul dia nak lari. Okay, so saya boleh guna Chrome untuk search ultra sonic transducer. Oh, boleh Google juga ah. Ha ah, ni. Macam ni. Oi, mahal juga ah. 800 pun ada. More advance lah ni eh. Mungkin more long, longer distance. dia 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 ikut frekuensi eh. 40 kHz ultrasonic transducer ultrasonic transmitter ah, ni ada kat sini and ultrasonic transducer is a device used to convert some other type of energy into an ultrasonic vibration betul ni ultrasonic transducer is for linear position How to measure linear position using sensor? Ah, keluar juga ni. Ultrasonic sensor. Transducer to sensor, ultrasonic sensor. Okay, what sensor measures linear position? Linear potentiometer. It's a type of variable resistance sensor designed to measure the displacement... of a slider a wiper in linear direction. Kalau ada penghalang, ha, dia tak boleh tak boleh beam dia tak boleh pergi kan? Ha, tak boleh measure lah. So it it works in a straight line nah. Ha. Linear. Okay So linear position can be measured by using ultrasonic transducer ataupun ultrasonic sensor lah. So ultra saya nak tulis dengan warna biru dah ultrasonic transducer ataupun sensor lah. Alright. Itu yang pertama. Velocity. Yang ni senang lah. Velocity. Or speed. How do we measure velocity or speed? How do we measure the velocity or speed? Let's say ada kereta. dia ada kat depan ni. Untuk cruise. Cruise control. Ada kereta yang dia siap tolong break lagi kat kita. Dia maintain control speed kan. Dia detect eh. Dia pancarkan. Dekat kereta yang kat depan tu. Dia tolong break kat lah kita. Dia tolong break. Dia pancarkan ni. Dia detect lah distance, detect speed. Eh? Bila dia detect distance, dia boleh calculate speed. So, ini dipanggil apa? ada contoh kat sini, pada balik. Okay. Ha, dalam kereta, cruise control apa semua tu. Okay. Yang tu dipanggil radar. Okay. Ataupun dalam kes ni, jawapan dia Doppler radar. Okay. Untuk velocity or speed. Non-gravitational acceleration. Non-gravitational acceleration. Gra Gravitational acceleration itu adalah 10 meter ataupun 9.8. Itu uh, Free fall, free eh? fall is subjected to the gravitational acceleration. Any need non gravitational acceleration can be measured by means of inertial measurement unit. Hmm? Inertial measurement unit. Okay, so that is uh, C. Eh? The D, rotational position or angle. Rotational position or angle. Ada benda objek ni, dia bergerak secara rotation. Okay, so dia ada angle lah. Macam mana kita nak detect dia punya angle ni? 360 degree kan? kita kena device apa? Untuk rotational encoder. Ah, sorry. Untuk rotational position or angle, we use the rotary encoder. Okay, rotary encoder. We use the rotary encoder. How does it looks like? Ah uh, ni macam ni. Dalam ni ada rotary. Tahu tak rotary? Rotary encoder. Rotary biasanya tiga segi macam ni. Dia rot dia ada encoder dalam tu. Uh, dia untuk detect. Ya ja, kita tengok definition dia ada. A rotary encoder also called a shaft encoder is an electromechanical Electromechanical device That converts the angular position Or motion of a shaft or Axle to analog or digital Output Okay, so dia boleh detect Position uh, Ni Rotary encoder ni, dia boleh detect Position lah, dia boleh bagi tahu berapa Degree dah, berapa degree dah Dalam rotation lah, rotational motion lah. So kita guna Rotary encoder Okay Okey, E. Oops. e. Itu rotational position. Sekarang rotational velocity. Rotational velocity. Ha. Yang ni biasa guna dalam katalah kita nak dalam sistem berkaitan dengan contoh drone ah, eh. drone kan. Okey, yang ni sensor dia adalah gyroscope. Eh? Ha? Gyroscope ada juga dalam handphone kita pun ada gyroscope sensor. Gyroscope. F temperature. So how do we measure the temperature? What sort of sensor that we use to measure the temperature? Okay, we use thermo mukaplah. Hmm? Ada stove eh, stove electric. Biasa kita pakai gas. Ada pun gas kat rumah a uh, pakai gas lah Keluar api kan. Ada electric stove yang sistem pemanasannya menggunakan coil eh? ada coil dalam tu. Okey, ada coil. So, untuk pastikan uh, suhu yang tu kita dapat tu yang kita nak tu kena ada sensor lah. Kita panggil thermocouple lah. Thermo thermocouple. Thermocouple lah dia punya sensor. Untuk detect suhu. Okay. Untuk detect suhu ataupun temperature kita punya apa-apa device lah. So F adalah thermocouple. Detect the temperature. G pressure. Ha, pressure ni dah belajar masa science dulu lah. Ha. Pressure which is we use the Paksa sort raw of sensor dekat apa nama ni jabatan meteorologi kan. Ha, Biasa adalah ha, dia check temperature, dia check pressure. Thermocouple tu untuk dia lebih kepada temperature yang tinggi. Jadi untuk pressure basically we use the barometer. Barometer. Okay. Okay. Okay, next, uh, for liquid or gas flow rate. Flow rate. Kita nak design satu uh, hydro, hydro turbine generator. Okay, so kita kena check lah uh, flow rate. Ataupun Q, eh, kita nak compute berapa power kita dapat hasilkan daripada hydro turbine generator tu. Hydro electricity lah. So kita kena check flow rate air terjun tu berapa flow rate dia. Kalau uh, salah satu kaedah yang paling senang, kita tadah satu bucket bakul apa, baldi kan. Contoh kita catat berapa masa dia. Kita catat masa dia. Kita catat masa lah. So katalah baldi ni berapa volume dia dalam tempoh, dia, dia akan penuh dalam tempoh 20 second katalah. So kita dapat lah, dia punya flow rate. So flow rate ni biasanya kita untuk sensors lah. Sensors we use the velocimeter. Dalam industri pipe ah, ha? pipe ataupun gas ha gas, uh, liquid pipe apa semua tu kan ha? Dekat oil and gas banyak ah tu. Flow velocimeter ah. Ha? Okey, Torque meter. Sorry, talk meter. Uh, talk. So we measure torque by using torque meter. Okay, next J. Uh, how do we measure force? We use the load cell. Okay. Next, uh K Magnetic field. Earth Earth Magnetic Faraday dulu uh, Dia tak pakai benda ni Dia pakai stick Kayu je kot Kayu ada besi kat ujung tu kan Dia ketuk-ketuk kat batu Tiba-tiba dia jumpa something yang Macam Makan macam tu kan Dia uh, jumpa magnet Faraday ke yang jumpa magnet? Ha. So, Earth Magnetic Field ni, dia guna device apa? Ini bukan Faraday ya, lah yang cipta ni. Orang yang selepas itu lah. Dia, dia cipta sensors untuk detect Earth Magnetic Field. Medan magnet bumi lah. Ya. So, dia panggil uh, device tu. IJK. Dia panggil magnetometer eh? Ni L ke? K kan? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L Kenapa saya punya ni nampak pelik eh? K sepatutnya Kenapa saya tulis Earth Magnetic Field? Itu soalan Jawapan dia Magnetometer Right? Last kali heart rate. Kalau awak pergi dekat awak pergi dekat apa? Klinik kan? Nurse tu cakap buka baju. Dia pun letak satu benda. Satu benda macam ni. Bulat. Bulat. Ni jantung belah sini kan? Bulat-bulat eh. Sambung. Satu ni. Tengok jantung awak ada tak? Ada, ada, ada pattern tak? Ha? ini alat ni untuk untuk detect jantung, jantung, kita sihat ke tak ha, saya punya kamera dah freeze dah tengok dia jadi balik so, saya kena tutup lah ha. ok ini kita panggil apa sekarang kita dah pengsan lah kita dah pengsan kita tak pengsan hmm. pun masa dia guna alat ni untuk check kita punya jantung panggil ECG. Kan? Betul tak? Pernah dengar tak ECG? Elektro. Kardio. Graf. Ataupun. ECG. ECG. Okay. Kalau ada spike ke, kalau ada pattern yang tak betul ke uh, Something wrong with our pulse lah Pulse yang uh, elektrik signal Yang bagi kat jantung tu. Uh, Kalau jantung Tersombak ke uh, Dia punya pattern Tak sama dengan yang normal lah so, Itu adalah ECG lah uh, Electrocardiograph Okay Move, Moving on to Exercise One point We have another half an hour. Exercise E1.2. Okay. Ini kita ada A, B, C, D, E. ya. Eh. Describe typical actuators that can convert the following. As, tadi kita, we talk about sensors. ya. Eh. Of course lah, sensors ni biasanya lebih banyak daripada actuators. lah. Actuators ni, hmm, device dia tak banyak sangat. Eh. Kalau dalam soalan ni ada lima saja, ada A, B, C, D, E saja. Untuk actuators ah that can convert the following which is A, what is the actuators that can convert fluidic energy to mechanical energy? Apakah actuators that convert fluidic energy? Fluid lah. Fluid. Kepada mechanical energy. Ha, ini orang mechanical dalam industri dia perlu tahu. Ini adalah berkaitan dengan hydraulic cylinder. Okay. Hydraulic. C. Linder. Dia ada macam tu. Macam tu. Dia ada dalam ni hydraulic. Ya. Ha, dia ada piston, ada piston yang akan menggerakkan lah. Besar ada pressure dalam silinder ni, ha? pressure, pressure dalam liquid eh? ni, liquid ada pressure dalam ni, dia boleh gerakkan ni. Student mas, uh, student PhD saya ada tengah buat projek berkaitan dengan power take off. Ah, ha? kita Uh, nak nak generate energy daripada wave ha, nak ge generate energy pada wave kita kena letak floater eh. floater atas wave tu supaya dia bergerak dan ada linear generator ada linear generator so nak sambung linear generator tu daripada floater tu dia pakai hydraulic cylinder lah uh, dia pakai hydraulic student saya tu student elektrik dia dia kontrol lah ha. dia dia research berkenaan dengan control So, apa yang dia buat adalah uh, bidang dia dah cross lah walaupun bidang dia elektrik, tapi dia kena fikir berkenaan dengan simulation berkaitan dengan juga lah. Okey, next uh, B electrical energy to mechanical energy yang ni dah baca dalam machines kan kalau tak boleh jawab ni memang siapa yang ambil machines lah Mula-mula sekali, slide yang pertama sekali dah keluar dah. Electric energy kepada mechanical energy. How do we convert it? What is the actuator? Okay, what is the actuator for converting the electric energy to mechanical energy? Tadi fluidic energy to mechanical energy. Iaitu hydraulic cylinder. Now, electric energy to mechanical energy, which is the electric motor. Alright. Okay, next mechanical deformation to electrical energy. Yang ni teknologi dah lama sebenarnya tapi mula menjadi something yang interesting lah untuk energy harvesting. Apa-apa saja vibration, dia boleh tap dan convert pada energy. Menggunakan actuator ni. Dia panggil piezo. Piezo what? Piezo electric. right next the chemical energy to kinetic energy chemical energy to kinetic energy ah contoh paling jelas sekali kat sini ketesi supaya kereta ni ada enjin kan kepada uh, yang mana? Chemical energy to kinetic energy. Eh? To kinetic energy. Ini chemical. Okay. So, that is automobile engine lah. Internal combustion engine eh? ataupun ICE. Dalam jawapan ni, automobile. Ya, yeah, buku DOF ni dia guna automobile untuk kereta. Nanti jawapan mesti standard lah. Automobile lah. Bukan car, bukan vehicle. So, biasakan di dengan istilah-istilah yang kalau boleh lah. Walaupun maksudnya sama. Tak ada masalah dari segi marking. Cuma, kalau boleh gunakan istilah automobile. Okay E Heat to electrical energy Heat to electrical energy What is the actuator or device That convert heat to electrical energy Tadi thermocouple kan Thermocouple huh? Tadi thermocouple Sensor Ini actuator That convert heat to electrical energy Which is thermoelectric generator Oops. elektrik generator. Yep. A, B, C, D, E, settle. Untuk 1.2. So 1.3 is much more focus on this sort of control block lah. Control system block. Uh, begitu juga 1.4, 5, 6, 1.6, 1.7, banyak yang exercise ni kita nak habiskan semua hmm, So many, but it is good eh, for uh, us to understand eh, About uh, topic 1, what is covered under topic 1 Kalau kita belajar teori je, tanpa exercise, tanpa tutorial Kita susah sikit nak faham kan 1. next is 1.3 ya. Okey, saya nak pergi mungkin dalam 1 2 exercise lagi. Okey, mungkin ada yang dah ada yang dah bosan kan. Dah hampir 2 jam dah. Dalam masa 20 minit terakhir ni, okey, kita nak pergi pada next ah ha, which is E1.3. Okey saya baca a precise optical signal source can control the output power level to within 1% itu dia punya dari segi error lah error dia maksimum dia boleh pergi 1% sahaja okay. so sangat precise lah optical signal source eh. a laser is controlled by an input current to yield the output power ataupun power output a microprocessor controls the input current to the laser the microprocessor compares the desired power level with a measured signal proportional to the laser power output obtained from the sensor. Complete the block diagram representing this closed loop control system shown in figure E1.3. Yeah. So basically, we, we, we will try to understand the situation ataupun the configuration of problem here. Then we try to translate it into closed loop control system lah like this. So ada keywords-keywords lah dalam ni eh. Ada keywords-keywords dalam ni untuk kita uh, design our control system based on the problem. Huh? Okay. Uh, so identify the output, input and measurable variables and the control device. So basically kita ada uh, proses huh, ataupun plan kat sini eh ada device ataupun controller, controller device, input, output and then sensor, measurement, feedback eh, feedback measurement. So biasanya kita ada controller block, process block, measurement block, input dengan output. Okey, feedback signal kat sini. error ni biasalah, ah, dan apakah uh, uh, apa nama ni, variable ataupun command eh, yang dikeluarkan oleh controller kepada proses. Okey, proses ni perlu proses apa? Proses current kat lah sini lah. Alright. So uh, basically block garden macam nilah. Ini untuk laser system that is about 1.3 E1.3 ya. Eh. The control system for E1.3. See the keywords here. Ada banyak keyword kat situ kan. Eh? So, what is A, B, C and D? This is about controlling the power output power by using a signal. A is what? Okay, let me just uh, rewrite E. Saya nak klik kat sini dulu. Ada orang dah jawab. Tak apa. Tulis kat whiteboard dulu ya. Eh. Kat canvas ni dulu. E1.3 A e tu apa? Apa yang process error tu? Dalam ayat tadi. Okay. Microcontroller ya. Microcontroller process the error. Ha, kalau guna Arduino untuk develop this laser system. Boleh gunalah Arduino microcontroller microcontroller. Right? Belajar kan microcontroller. Okay. B, C dan D lah. Okay. Yang pertama microcontroller. B tu apa? Proses. Nah, huh? We are talking about apa? A laser is controlled by and input current to get the power output ha, ayat tu current ni control apa kat sini, apa device ni ataupun actuator ni ia adalah laser lah laser dia output power, lepas tu ada feedback kita measure apa what What sort of variable that we measure? Laser power. Laser power. We measure the signal proportional to the laser power. So, output power, desired power, kita measure kat sini. Measurement adalah, C ni adalah power lah. Power sensor eh. Lepas tu, dia feedbackkan kepada negative feedback ke desire ataupun uh, reference signal ni adalah measured what? Measured power lah. Alright? Measured power. So, that is answer for E1.3 ya. Yeah. I'm to move on to E. Satu lagi ya. Eh. Sebelum kita habis. E1.4. Okay. Habis laser. Ini pula, an automobile driver uses a control system to maintain the speed of the car at the prescribed level. Sketch a block diagram to illustrate this feedback control system. Ini melibatkan driver ataupun manusia itu sendiri. Okay. Driver, dia nak control speed. Dia nak accelerate, decelerate, pedal tu lah. Nak tekan minyak ataupun nak lepas minyak tu. Okay. So proses dia macam ni lah control block diagram. Eh? A driver control cruise control system. Okay. So actual auto speed, automobile speed. Okay. Kita nak output dia actual automobile speed lah. Then desired speed. Kita nak accelerate ke, decelerate ke. Controller dia apa? Kereta ni Siapa bawa? Manusia yang bawa. Driver yang bawa. So, controller dia adalah driver. Okay. Controller dia adalah driver. B. Foot pedal. Driver ni dia tekan lah kalau dia nak increase the speed. Apa proses dia? Apa proses ataupun actuator dia? Bila dia tekan tu, benda apa yang menyebabkan kereta tu speed up? Ha, secara umumnya adalah, yes, engine lah. Car and engine lah. Eh. Car and engine lah. Lepas tu feedback dia. Dia punya measurement untuk feedback. Eh. Sensor untuk measurement feedback dia. Man kita manusia, lah. kita driver. Kita tengok kat apa. Kita, uh, kita nak speed 80km per second Okay Tapi pada masa tu speed 70 So kita tengok apa Apa indikator Untuk kita tengok speed kita tu betul ke tak 80 Ya yeah, betul A Meter lah Ataupun uh, dalam istilah untuk kereta Ataupun automobile ni Kita panggil apa Speedometer Okay Speedometer Ada dua kan Satu untuk RPM Satu untuk Kilometer per second kan uh, Kalau kat US Miles per second lah Kalau kat kita ni Kilometer per second Laju dia 80 Laju 80 Macam kereta sensi Kita hybrid kan? Tak laju pun. Okay. Tak laju pula. Okay. C, D ya. D. Okay. D tu apa? Ha. Kita tengok speedometer. Apa indication of speed tadi? So, D adalah sebenarnya visual indication of speed. Sebab kita tengok pasal pakai mak mata kita kan. Ha, ah, sebab driver tu tengok pakai mata dia. So yang C saya tutup tu sebenarnya adalah dia ada indication of speed. Apa indication of speed? Is visual indication of speed. Okay, so E14. Okay, saya rasa cukup lah ada 10 minit lagi. Uh, berkaitan dengan fly fishing ni Fly fishing is a, one of the sport fishing lah Biasanya fly fishing ni dekat air terjun Ataupun sungai yang ada mengaliran, mengaliran air kan Dia mimik kepada fly Ataupun insect lah Yang pergi ke surface of the water tu uh, dia mimik. Fly tu biasanya dia pergi Tak dia sentuh Lepas tu baru dia duduk atas permukaan air. tu So dalam fishing tu dia buat macam tu lah supaya uh, ikan tu seolah-olah nampak macam ada insect lah pergi dekat uh, water surface itu. Jadi so, dia akan buka uh, fly fishing. Next lah kita sambung mungkin dengan fly fishing. So up to this uh, time 11:50. I would like to finish dulu. So that we can uh, sambung lagi next uh, week to further discuss and hope we can complete all of this tutorial by next week. Rabu lah next week. Uh, Monday eh. Monday next, sorry. It's Rabu. Rabu next week. Okay. Harap kita boleh jumpa lagi lah dalam sesi yang seterusnya. Sesiapa so, yang ada kelas boleh lah uh, keluar uh, Okey, boleh terus masuk ke kelas yang seterusnya. Siapa yang nak tunggu settle dia punya, siapa yang belum record attendance ni, mana dah attendance ni. Ini eh. Boleh stay lah untuk uh, record attendance ni. Okey, so itu saja pada saya. Terima kasih. Ada call ni. Okey. So, saya habis kat sini. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Ya. Ah, ya saya.